Foundation. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Haris B. Embong daripada syarikat Aris Pro Holding Sdn Bhd. So pada hari ini alhamdulillah saya sangat bertuah kerana dapat menyertai satu kursus, iaitu kursus pemasaran berkesan berkaitan dengan teknik, kaedah dan perkhidmatan pelanggan. Anjuran PUMB disampaikan oleh orang handsome kita, Cik Baharin Sukari daripada SC Creative Solution Sdn Bhd. Jadi pada pendapat saya berkaitan dengan pada pendapat saya seseorang usahawan tu memang memerlukan pengetahuan. So pengetahuan tu mungkin saya boleh pecahkan kepada dua kategori, iaitu pengetahuan teknikal dan juga pengetahuan berkaitan dengan pemasaran. Kenapa saya berpendapat pengetahuan itu sangat penting, di mana kalau seseorang itu untuk ingin mencubukan diri di dalam perniagaan, pertama dia perlu mengetahui selok belok dan technical knowledge berkaitan apa yang dia ingin ceburi. Itu yang pertama. Lepas itu yang kedua, seseorang usahawan itu perlu mempunyai ilmu yang berkaitan pemasaran, sebab dia kait rapat dengan produk yang hendak dijual. Kalau misalnya ada produk tapi tak boleh nak jual pun masalah. Kalau misalnya ada produk jual bagus tapi produk tak bagus pun tak boleh juga. So memang memerlukan orang kata kaitan yang rapat di antara satu sama lain. Jadi kepada usahawan yang di luar sana ingin mencuburi dalam dunia perniagaan, kursus pemasaran boleh temui di SC Creative Solution Sdn Bhd dan boleh intai dekat internet apa semua, majalah Minda Niaga.